Kira-kira 117 akta akan dipinda dan dimansuh selain beberapa akta baru bakal diperkenal sebagai langkah reformasi undang-undang di negara ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Liu Vui Kiong berkata ia turut membabitkan Akta Hasutan 1948, Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA serta Akta Universiti dan College Universiti AUKU 1971. Bagaimanapun jelas Dato' Vui Kiong, keputusan muktamad jumlah akta yang bakal dimansuh, dipinda atau diperkenalkan akan dimaklumkan kemudian selepas satu mesyuarat diadakan bagi membincangkan perkara itu petang ini. Kerajaan juga akan mengkaji undang-undang baru yang sesuai untuk menggantikan Akta Hasutan 1948 bagi menjaga kedaulatan institusi raja-raja di negara ini. Katanya langkah itu perlu bagi melindungi institusi raja-raja supaya tidak dipermainkan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Beliau memaklumkannya pada sidang media selepas merasmikan Majlis Sambutan Ulang Tahun ke-73 Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu.